Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Ya, Ricardo and Faizal sebenarnya. Kita akan update nanti insyaAllah. Apapun podcast ini bukan khas pada anda oleh Zat Minuman Botani. Formulasi terkini diperkayakan dengan pelbagai khasiat. Zat Minuman Botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Zat Minuman Botani sesuai untuk seisi keluarga. Ya, betul. Dan harga dia hanya RM65 per botol. Ya. Dapatkan diskaun sebanyak RM5 setiap pembelian dengan menggunakan kod Kinabalu semasa check out, guys. Okey, boleh jual layari laman web mereka di www.mylaster.com.my untuk membeli sekarang. Okey, boleh juga ikuti mereka di FB atau IG @zat .sihat. Ya, boleh WhatsApp juga, boleh order je melalui WhatsApp 0175123401. Order sekarang, guys. Aku pun tunggu aku punya stok sampai sebab aku punya lutut sudah sakit balik, belum pernah baik lagi ni. Aku perlukan Zat. Apapun pangkis. Kihoi. Sipping moonshine, sunglasses at top right. You say it sounds sexy and you love it, but I'm talking in my tropical. Muli karena patarakan rasu Sumara Ola itu Biru pagi tada hari tanam Moi kita mengintang dobayan. Assalamualaikum people, what up people? Saya Ricardo Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ya, nombor 1. Bertemu kita di season 3 season 13 13 episode yang keempat. Ya, betul. It's been a long almost 4 weeks sebenarnya. 3 minggu sebenarnya kami dah keluar podcast. Sebabnya adalah pertama, kita ada banyak event yang berlaku. Ya, antaranya lah adalah konsert yang sifatnya dah terfikir konsert ST12 dan juga Niji. Padu bro, konsert dia bro. Sayang konsert sampai Kota Lu terpaksa turn balik. Tapi iyalah, your wife aku bagi tahu sakit kan, kena gastrik ni barang kalau kena gastrik memang kau kena balik sebab mau jaga anak lagi kan. So takkan dia sakit-sakit jaga anak lagi kan. Lain cerita. Happening gila bro. Happening gila bro. Aku rasa macam aku lama nak tengok konsert. Last aku tengok konsert, ada jugalah konsert. Aku ada tengok stand up Razi lah masa di Singapura. Tapi ini konsert muzik kan, muzik. Jadi sudah lama dah tengok. So aku rasa macam dia punya vibe memang padu lah. Untung kira 80% jugalah tu day one penuh. Dan kira penuh gitu kalau 80%. So mau shout out lah kepada Nabiha dan juga tim Zizan Razak, ZR Production ke, ZR Entertainment dan juga MW Present. Thank you specifically kepada Nabiha yang bagi kita tiket VIP. Sebenarnya kita kena jemput tiket 7 tiket VIP sebenarnya. 7 Ya, so kita yang seated punya, ada tempat duduk punya di paling depan. Depan stage sekali. Yes, depan stage. Jadi kau melompat-lompat lah masa tu depan. Tak boleh, so ada VIP di depan. Ada VIP. So aku rasa macam tu konsert, kalau konsert ada VIP, dia orang perlu ada platform tersendiri dan orang tak boleh di tengah. Dia orang kena ada di tepi sikit, ada platform, jadi orang boleh terus direct dekat ke depan dengan depan. Ya, sebab dia ada macam gap sikit, baru ada VIP, baru ada yang seated, baru ada yang kena barricade untuk yang tiket punya harga lah. Ya, tapi memang orang nyanyi sing-along tu memang best lah bro. Time orang nyanyi tu kan, so ada firman. Sejujurnya, terus orang ramai nyanyi ramai-ramai. Ikut sekali ni. Ikut tak bisa. Padu lah, mantap lah, memang mantap jo. Lepas tu kita dah kena jemput JD Sports punya launching juga. JD Sports punya launching tu diorang buka dan diorang jemput Kinabalu Podcast. Dan juga kita ada macam-macam sebenarnya. Sabah Jazz by the Beach diorang panggil.
Tapi kita tiada represent kita pergi, tapi kita ada sebenarnya sponsored Neo Juice band yang perform pada malam itu. Oh, malam tu. Hari tu Jazz Sabah Jazz Fest, kita ada diorang juga Neo Juice. So kali ni pun diorang juga actually itu sangat happening sebab diorang buat di tepi pantai. Pantai mana? Tanjung Aru. So start dari jam 5 petang sampai pukul 10 malam. Tambah Full. jam lah tempat tu. Dia buat macam all the way music jazz sampai malam punya siok. Aduh. Sayang lah. Dan aku tengok dia punya the update daripada grup kami sama daripada tu Sabah Jazz punya Instagram memang happening gila babi lah. So kami sibuk, banyak write up yang kena. Ada lagi yang last yang Solidarity ya. Solidarity. So Solidarity itu pun pack juga. It was inspired by me sebenarnya. Kita ada aku sebenarnya aku bilang kenapa kita nak buat apa-apa ni di Kota Marudu begitu. So aku kontak Muda Syarizal Densi. Tapi dia ngam di Tawau. So dia bilang kalau saya boleh kita bincang. So aku bilang kalau dia mau buat lagi kita mau buat tiada masalah. Berapa kali pun tiada masalah mau buat. So di KL pun berapa kali sudah buat. Dan aku terus jumpa Farid sebab Ustaz Farid ni dia stand untuk belia, calon belia kan. Ya, dia menang kan tu? Aku tak pasti, aku belum tahu story dia. Macam dia menang. Macam dia menang lah. Okay. So aku panggil dia bilang kita kena buat something di Kota Marudu. Takkan kita tunggu orang lain dulu, orang lain dah buat kita pun dah buat. So kita kena buat sesuatu. Aku bilang ini bukan perhimpunan agama ataupun provokasi dan sebagainya. Bukan. So aku bilang buat, let me help apa yang boleh dibantu lah. So all the design sebenarnya yang kamu nampak yang viral tu design aku lah. Oh, kau yang buat pula. Ya, aku yang design. So itu lepas tu kami buat surat sama majlis dan juga polis. Dan kami kena panggil juga sana pergi mesyuarat untuk yang perbincangan briefing pasal Tuan Uda Day sebelum the day before tu. Hari Khamis tu lah. Ya, Khamis tu. Dan antara intipatinya adalah satu tidak boleh, bukan perhimpunan agama, tidak boleh berarak, tidak boleh provokasi, tidak boleh ada senjata, dan tidak boleh tidak silap aku 18 ke bawah atau 17 ke bawah tidak boleh terus serta lah. Kira bawah umur tu ya. boleh serta. Dan alhamdulillah masa tu aku masa mula-mula kan aku bilang alamak dah ramai, tahu sekali tiba-tiba ramai belum 1,000 orang di Padang tu. Alhamdulillah. Tapi kau tiada, kau di KK kan masa tu? Kau di KK? Kau enggak, aku tahu kau memang ada juga confirm lah. Dan aku sempat buat beberapa banner, design beberapa banner dan bagi kepada kami organizer, dan dorong bagi-bagi semua orang ramai untuk pegang. Kami cuba dapatkan bantuan bendera, tapi bendera tu habis sebab besoknya dorong buat di peringkat negeri pula. Dorong buat di peringkat negeri di Muiz, Wisma Muiz. Aku dah tahu, aku tidak nampak income outback outcome dia. Tidak nampak dia punya promo-promo dalam semua. Dewan itulah dorong ada buat, tapi dalam dewan dorong buat. Dalam dewan di Saadah. Di Wisma Muiz. Jadi bagi aku macam outdoor lebih bagus macam lah. Tertutup lah. Tertutup kan. Tapi ni memang di KL pun ada buat tertutup. Kalau dah silap aku dah sampai 30,000 orang pun sampai 15,000 orang yang di jalan raya tu 30,000 orang. Yang orang buat tertutup tu 15,000 orang kah? Oh gila. Yang ada PM tu kan berucap. Dan disebabkan oleh itu juga kita dapat 2 ke 3 amaran daripada Israel sebenarnya. Mengatakan dikecam lah oleh kerajaan Israel. Betul lah, tidak tu? Kita tak tahu tu lah. Atau saja dibagi tahu ada, tapi sebenarnya tiada. Ya, mungkin kita pun tak tahu. Tapi aku bukan itu saja lah, tapi aku ada terbaca juga yang lantang bersuara ni konon-kononnya pun dapatlah. Aku simple punya bro. Aku share, aku banyak share sebab aku tahu kita tak boleh buat apa-apa yang banyak. Paling boleh share saja. Aku share sampai ratus aku share. Banyak kena drop down bro. Aku kena amaran. Aku bilang kena block lah aku lama-lama. Tapi daripada orang yang sana, aku tengok makin teruk. Dorong bom church, dorong bom refugee camp bro, yang memang dah boleh oleh UN punya, yang pun diserang macam ni kan. Tempat pelarian yang memang kau sebenarnya tak boleh sentuh. Hospital yang kau dah boleh sentuh, dorong bom juga dengan alasan konon ada banyak lah, dorong tahu Hamas punya underground lah, tunnel lah, apa itu ini semua. Sekolah pun dorong hantam. Sekarang baru saya akan umum kementerian dorong pendidikan dorong untuk sesi 2003-2004 ditiadakan. Bukan ditiadakan, ditambatkan sudah. Tamatkan lah. Sebab tiada budak sudah. Tiada sudah habis. Oh man, itulah sial lah ni. Okey, berbalik kepada solidariti itu tadi. Diorang mau buat di
Di masjid tau. Oh, Pada asalnya. maksud dia selepas hari itu hari Jumat, mungkin selepas sholat Jumat lah. Iya. Gitu, ya. Tapi aku cakap sama Farid, aku bilang, bro, aku bilang ini Ustaz, aku bilang ini perhimpunan bukan saja untuk orang Islam. Ini perhimpunan solidarity. Ya, untuk Dan betul untuk semua, dan ramai yang bukan beragama Islam pun mau hadir. Iya, mau hadir sekali. Dan memang ada ramai datang. Ada yang tidak bertudung berdaerah rambut apa semua, dan kita faham lah ini bukan bukan mau judge dan apa semuanya lah. Iya. Dan betul juga tu bang, dia bilang. Dan kita tak perlu berharap, kita stay sejak. So besok dia tu masa briefing kami cakap, dan diorang setuju buat di Padang tu. Ngam pula majlis, ada macam-macam event di sana. Ada taekwondo peringkat terbuka, ada karate, bukan silat pun tempat terbuka. So kami kena bagi di Asaka di grandstand tu, which is okay lah. Di sebelah ya, kan? di sebelah, which is okay. Sebab di Padang, dekat Padang, ramai orang boleh kumpul. Ngam masa tu cuaca pun bagus, mendung, tidak hujan dan tidak panas. So kami kena bagi 1 jam, dan ngam 1 jam habislah. Oh, dia bagi 1 jam ya. Dan ada special branch lah hadir. Oh, ada ya. ada special branch, ada takut ada memantau. Betul ya. Dan banyak sebenarnya. Tapi sekarang solidarity itu kan ada. Solidarity. Solidarity itu pun digalakan di sekolah ya kan? Ya. Sekolah kami buat esok. Kami minggu depan hari Jumaat. Kau akan buat besok lah. Besok. Aku rasa itu yang sebaiknya. Yang penting tidak melanggar yang berlaku di Putrajaya tu. Iya. Yang kesilapan dia adalah, bagi aku, ialah dorang bawa senapang tu yang macam dorang bilang terorisme lah apa semua kan. Tapi pendapat kau macam mana tu? Kalau aku tu on ya, tapi dia macam nampak ekstrim sikit. Ya, ekstremis. Dia macam benda ni dia senang tu viral. Takut nanti budak bawah umur ni kan dia terikut-ikut bah. Betul. Nanti dong tak tahu apa yang berlaku, dong sekadar mau menunjuk gitu pula kan. Terutama ni kan sekarang ni internet ni dia tidak kira usia sudah. Okey. Senang nanti sekarang yang swipe boleh terkeluar. Budak-budak bawah 12 tahun jangan bawah 15 tahun lah. Nanti sekarang best ni nanti kita pun buat dia macam ya. Betul. Kamu buat besok. Jadi apa kamu punya program besok? Kalau saya tengok program yang ustazah kami sebaran sekadar berhimpun. Mungkin berhimpun. Lepas tu ada taklimat sikit. Lepas tu aktiviti murid-murid mewarna bendera berkaitan dengan isu itulah. Isu yang hangat diperkatakan sekarang ni lah. Ya. Tapi kan baru-baru ni saya ada baca yang dong punya perbincangan PBB kata. UN ramai negara yang menyokong untuk gencatan senjata. Berapa 28 negara kah? Lebih Zal. Lebih yang menyokong untuk meneruskan tu ada 14 atau 10 je. Tapi tidak peduli je kan. Tidak peduli bro. Kau tahu di masa perbincangan tu. Kan beberapa hari dulu berbincang sama semua tu wakil-wakil semua tu kan. Masa asal berucap Israel ke US kan dorang pusing belakang bro. Dorang berdiri, dorang pusing belakang, dorang menghadap. Wah, aku bilang ini kan aku pun tak tahu macam mana. Macam terlampau powerful betul ni ini Israel lah. Masalah dia kan, kenapa Israel ni dia terlampau kuat? Tengok negara yang support dia Iyalah US lah kan. Semua negara besar. Kalau negara lain yang banyak dia punya support, tapi negara semua tu yang orang cakap third class punya. Ini kan bukan agama sudah Zal. Sebab kau tengok tu Jewish pun kena tindas bah. Itu Jewish yang pun kena tindas bah. Even Jewish pakai Palestin punya bendera pegang. Dorang berhimpun. Ini bukan keagamaan sudah. Dorang memang mau kasih habis ni orang Palestin. Dorang mau kasih jadi tu Israel state bah. State of Israel. Dorang mau halalkan negara tu bah. Yang memang bukan. Tapi sebut pasal Israel ni kan, ada satu status yang saya nampak orang post lah dalam Facebook. Dia kalau tidak silap ingatlah, dia cakap saya tidak mau gelar mereka Israel. Tapi saya panggil dong adalah Zionis, dia bilang. Betul. Sebab Israel tu nama betul. Nama apa? Nabi. Ya. Gitu. Tapi saya kurang baca lah juga. Ada saya baca nampak orang yang hurai-hurai itu macam ya betul juga lah. Tapi orang sudah terbiasa kan, bukan Zionis dong sudah biasa panggil sudah Israel. Nama malaikat. Iya. Aku ya betul juga sebenarnya. Ini bukan negara. Negara itu negara bah. Dia hanyalah nama, dia bukan buat apa-apa. Orang yang mentadbir tu yang
Contoh lah Malaysia lawan Indonesia. Ini selalu aku terfikir, ini pasal Indonesia lah ni. Terus Indonesia yang kena. Indonesia is just a state, is just a country. Okay, Malaysia lawan kalah Malaysia for example kan, Indonesia bla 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 bla. Padahal yang mengasih kalah dia lah pemainnya kan. Jadi macam ni juga konsep dia. Netanyahu lah yang sama ini Zionis lah. Banyak orang yang bekas Zionis banyak keluar daripada banyak yang kau nampak kan yang kapal terbang dorang keluar berebut orang di airport mau keluar dari Israel wah. Iya. Berlarian bah takut. Dong tidak mau terlibat sama. Iya, dorang tidak mau terlibat sama, mau berkecuali. Kedua, dorang takut Hamas betul-betul buat kecoh yang main hantam orang ramai sebagaimana Israel yang hantam. Kan? Tapi bagus kan Israel tu, apa itu Hamas tu dong pergi bila dong buat serangan tu dong tidak. Ya, dong tidak buat macam mana. Ya, macam mana dong buat tentera Israel buat. Sebab kau tengok ini prinsip Islam. Ini keagamaan pula bagi aku lah. Sebab kalau Hamas ni Palestin ni lah mau menyerang Israel seperti mana Israel serang Palestin, apa beza dia sama Israel? Sama aja. Jadi aku tahu dong masih pegang itu prinsip lah. Betul lah. Ini bro, aku dah tahu, aku nampak macam-macam sudah. Aku bilang kenapa ni orang-orang yang pro Israel ni masih menyokong macam Piers Morgan. Begitu aku respect dia. Bila dia punya temu ramah mesti dia okey lah, itu dia jurnalis punya kerja lah. Itu memang konten dan juga jurnalis punya kerja. Dia provokasi bah. Dia macam dia terus adakah kamu panggil 7 Oktober tu genocide, dia bilang. Jadi kamu sekarang ini kamu kasih bahasa genocide. Jadi yang Hamas buat pembunuhan secara terbuka pada 7 Oktober. Dia balik siapa dia punya guest, dia akan tanya tu. So, asal dia punya guest dia punya tanya itu. Aku macam yang fuck man, kau jadi annoying. Ya, kenapa kau tidak soalan lain? Nasib yang hadir tu semua yang hantam dia balik lah. Itu yang padu lah. Aduh, aku pun macam Tapi kan bila aku fikir sekali kan, sebenarnya kalau betul-betul lah dorang hancurkan Palestin tuan, saya rasa sekali bom hancur sudah betul. Iya, tapi betul. Kau tengok kenapa dong tidak hancurkan betul sekali harung lah macam tu. Actually dong mau buat tu bro, tapi dong tengah dealing dengan ini repercussion dan juga orang bilang damage control yang dong kena buat sekarang yang dong kena acknowledge. Maksud aku dorang tengah deal ni, tengah orang satu dia tengah bising. Tapi iyalah dorang bilang tiada juga yang sanggup ni, tiada juga peduli ni, bom lagi. Baru kemarin dong bom sekolah. Cara dong bom kan dong bom sikit-sikit. Ya. Kalau betul dong kenapa dong satu kali ya? Mesti ada sebab kenapa rasanya dong pun takut je sebenarnya. Aku rasa sebab ada bangsa dorang sana. Ada dorang punya orang-orang juga sana. Aku tak tahu lah. Tapi makin teruk tau dia punya ajaran Zionis punya askar Zionis. Sebab dorang hantam suka hati. Oh bro gila, yang kena tahanan tu dorang kasih main-main music, dorang suruh ikut menari, kesiannya. Aku macam mau ketawa tapi aku faham macam kalau kau di situ dorang suruh menari, kau mau kena timbak bah menari juga lah bah kau. Dorang kasih main-main music kanak-kanak bah di tahanan tu. Kena ikat, kena heret. Sial lah aku. Apa mau jadi Ada kan masa yang Hamas serang kau tu kan. Ramai kan yang dong punya rakyat yang lari kan. Ada yang lari pergi Rusia bah. Sampai yang rakyat di Rusia kan, sampai sana kena serang orang Rusia. Adakah yang dorong Tel Aviv punya kapal terbang Tel Aviv tu kan yang ada turun di mana tu Rusia. Punya kena serang tu pagar runtuh masuk pergi landasan bro. Itu penumpang semua yang turun kan naik balik Ada yang sudah turun tau di airport. Kena serang juga, berlarian takut, semua takut. Sampai aku terbaca pak. Amerika ni antara yang paling kuat menyokong support Israel ni kan. Terus ada orang komen buat satu status lah dia. Kenapa tidak Presiden Amerika ambil semua orang Israel tu, rakyat Israel, bagi satu tanah, satu land khas untuk mereka. Kamu kan ada 57 state dia bilang. Bagi satu dia bilang. Kalau betul-betul kamu sokong biar dong biaksan dibagi tau. Betul juga kan logika kali kan. Logik. Tapi kamu kasih masuk, kasih jadi refugee. Tapi kalau tengok sana kan orang-orang Amerika pun ada juga banyak golongan-golongan yang buat solidarity juga. Banyak. Dia orang gila-gila bro, sampai 30,000 orang di New York. Gila babi bro. Yang datang tu bukan yang Muslim sepenuhnya. Semua yang humanity bukan Muslim, bukan 100% Muslim. Jewish apa semua bah. Tapi dong punya solidarity itu tidak digembar-gemburkan kan. Kita tahu pun sebab melalui sosial media ya.
Kalau dari TV kah, dari berita kah, tiada pun digembar-gemburkan. Cuba kalau ada. Aku cerita pasal anu pula kan. Cerita pasal boykot dah. Wah bro, stok semua turun no. Aku nak tahu apa jadi sama USD, memang tengah drop lah sekarang. Tapi ini stok untuk macam Starbucks, McDonald, McD, all these big names lah yang anu lah. Yang apa itu memang dia punya brand tu dipegang oleh orang Israel kan. Memang habis. Aku tu dikekek sendiri bro. Aku bilang dah lah sampai begitu sekali. Kosong bro. Ya. Kosong McDonald, kosong. Entah lah bilang kosong, tapi ada 1-2. Entah macam yang ribut bah. Lepas tu Starbucks kosong. Sendu bro. Jadi memang betul-betul dia, orang bilang bukan membantu, tapi betul-betul dia punya dominoes effect dia sangat padu lah. Dan aku sebenarnya mau cuba call kawan aku. Si Rangga, so dia kerja Starbucks di Singapura bah. Aku mau tahu apa perasaan dia, apa yang berlaku. Tapi dia tengah closing, dia bilang tu, aku tu message dia tadi. So dia tengah closing, jadi tidak lama ganggu dia. Dia masih lagi dia akan mau cari rezeki. Bagi aku begini, kalau kau boykot, kau tidak perlu kasih rusak kah, mau ludah barang pekerja kah, mau teriak-teriak pekerja, bukan salah. Dorang mau cari tapi rezeki saja. Tidak berlaku lah di tempat kita kan. Tidak berlaku tempat kita. Yang macam kau cerita tadi, dia ludah semua. Tidak berlaku tempat kita lah. Kalau di Itali teruk kok, aku sampai dong kasih McDonald's semua, dong kasih pecah semua dinding semua apa bro. Aku rasa tak sampai begitu. Sebab Islam, kalau kamu betul-betul okey lah. Kalau dari segi agama mana kita ada ajaran sebegitu kan. Ya. Aku rasa tak sampai. Kalau kamu cukup lah. Ada aku nampak satu video viral. Dia ni bisu. Dia kerja di McDonald. Dia ada orang datang apa semua kan, dia kena cemu bah. Jadi dia bilang dia bercakap secara bahasa dia punya bahasa isyarat lah. Jadi ada tulisan di bawah, caption di bawah, dia punya subtitle begitulah. Dia bilang kalau kamu boykot saja, tapi janganlah kamu marah pekerja yang dikerja di sana. Dia bilang begini. Aku sedih dan juga aku rasa simpati jugalah. Dan ada juga cerita yang kerja sudah macam 3 tahun dia kerja sama McD ke Starbucks tu, berhenti jual nasi lemak tepi jalan. Lagi laku dia bilang, dia bisnes sendiri dia bilang. Dia sebab dia dah sanggup mau Dan berbalik kepada cerita tu, ada sebab aku faham ni konsep chain restoran ni. Apabila kita ambil begini royalty, kau memang 10% royalty kau kena bayar. Adalah persen-persen dia yang kau kena bayar regionally ataupun secara yang internationally. Sebab itu brand kan kau beli. Maksudnya kau macam menyewa lah tu brand. Kau kena bayar tiap-tiap bulan, tiap-tiap tahun begitu. So dan diorang cakap macam mana pun akan balik ke arah di situ juga kan. Ya betul. At least lah serba sedikit kita dapat bantu dari segitu. Tapi to be frank, ada juga anak dia susu dia pakai Nestle juga kan masih. Macam mana kita melari budak kan. Betul. Milo semua kan. Ya, Milo, Nescafe semua. Cafe. Nestle kan. So aku susah mau cakap lah. Tapi mana yang kita beli sekarang? Netflix. Macam tiap hari tengok Netflix. Tapi tak apa, kita kurang sikit lah. Itu tak pergi McDonald, tak pergi Starbucks. Ada je orang cakap okey boleh juga kalau kamu mau betul macam Milo atau kan, kamu beli yang tiruan je lah dia begitu. Yang coklat serbuk lain lah. So maksudnya itu brand lain lah. Itu tidak royalty pergi sana begitu tu. Baik. Tapi kalau aku lah kan memboikot ni, apa kalau kita sudah tahu okey sekarang kita mau boikot kan, boikot dalam keadaan yang senyap bah. Ndak payah kasih, ndak payah kau kasih uah sana uah sini dulu. Ya bah. Okey, kita tidak sokong tu. Okey, saya tidak sokong, diamlah. Ndak payahlah kita berteriak sana berteriak yang kan. Lepas tu faham jugalah ada owner dia ni yang mungkin haji Islam owner dia. So kalau kita tengok contohnya lah di Malaysia lah kan, pekerja-pekerja di makanan fast food macam KFC, McD semua, kalau kita tengok tu ramai kita punya bangsa sendiri. Seagama kita yang kerja. Ramai. Kebanyakan itu antara kriteria yang perlu. Sebab mungkin handling dia apa semua kan. Sama aku tengok semua dia punya mesti Muslim kan. Kalau tidak kita punya negara ni majority Muslim. Kebanyakan Muslim. Kalau bukan Muslim dia nampak pekerja tu mesti tidak masuk. Ya. One of the way lah. One of the sebab lah reason. Ini salah satu kekuatan lah. Kekuatan kenapa Israel punya negara ni semua jatuh sebab ekonomi dong pegang bah.
Betul. Brand-brand yang terkenal di dunia ini hampir semua dong punya. Aku rasa one of the reason itulah sebab diorang kuat juga. Tapi kalau mau lebih kuat sebenarnya Zal, yang lebih okay. kalau mau lebih kuat lah lutut kamu. Aku sebenarnya aku tunggu aku tu Zat sampai sebab aku punya lutut sudah agak kau tahu hari tu aku bilang aku main bola. Aku pergi main bola after berapa lama nak main bola, aku main lah PSKPP kira main. Terpilih jugalah tapi sampai sekarang aku punya lutut belum baik-baik bro. Mobility aku sudah sampai sekarang sebab mungkin inflammation yang tulang sama tulang gitu bah. Satu kau jarang bersukan. Ya, jarang bersukan. Kedua faktor usia. Keempat ketiga makan lagi tak kontrol. Babat tu terlalu banyak. Sialah. Orang paling senang lah kau sudah overweight. Itu je lah. Paling senang je lah. Yalah bah, overweight lah aku ni. Jadi kalau mau cuba-cuba jarang-jarang semua itu ni, tapi kamu mau jarang dapat buah or something, kamu beli ni Zat sebab dia penuh dengan buah sebenarnya. Dan dia adalah organik. Okey, podcast ini dibawakan khas pada anda minuman botani formulasi terkini Zat. Diberkaitkan dengan pelbagai khasiat. Zat minuman botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan juga meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Ada juga yang cakap selepas dorang konsum sebulan begitu, dorang dapat solat dengan mudah, tidak pakai kerusi sudah, especially yang macam-macam pakcik-pakcik gitulah, yang ada masalah lutut lah. Dan aku sebenarnya sendirinya konsum ni dulu sebelum habis stok dan terbakar di rumah aku sekali tu, stok satu kotak terbakar. Aku konsum dan memang aku rasa sangat perubahan dia, terutama dari segi sendi dan kekuatan tubuh badan lah. Jadi Zat ni minuman botani sesuai untuk seisi keluarga kamu, dari anak-anak sampai lah orang. Harga Zat ni pun dia tidak mahal sangat, dia cuma RM65 per botol. Apabila anda membeli dan menggunakan kod Kinabalu, anda akan dapat diskon sebanyak RM5. Jadi RM60. Jadi RM60 lah kan. Boleh juga kalau kamu tahu lebih lanjut lebih detail lagi, boleh layari laman web mereka di www.malester.com untuk membeli ataupun ada .my. Boleh juga ikuti laman web mereka ataupun FB mereka di @zat.sehat. Kalau mau lebih cepat WhatsApp WhatsApp 017-512-3401. Jangan kemana-mana guys, kita akan kembali selepas ini. Mereka digital video tempatan yang dah pun mula popular. Jangan lupa dengarkan Kinabalu Podcast nombor 1 di Sabah, okey?